Kamer, perkiraan kira gimana ya dong? Masih cong. Gimana ya dong ada perkiraan? Ayo rek tena. Ibum ya. Rai. Cek dah cikau ya kawang. Ya kawang. Labri jalan ni perlu lengkong. Ada amar tadi ada ura kanat lain. Ah, lot masa jumpa tiup. Ah, elak lot. Ada orang buat secah. Belum rah. Kibat, tengah nak lak bibi apa? Oh, lak perut. Oh, elak lot. Tira ini selam, ha, tira. Elak lot. Anna. Kan ni kau ba. Rrrr.